Baik, sentiasa kita mm -hmm. mengamalkan pemakanan sehat kerana dengan adanya tubuh badan kita yang sehat, mm -hmm. minda kita juga pentingnya untuk sehat. Ya, Menyentuh tentang sehat ini, kita bersama mm -hmm. dengan uh, narasumber kita pada hari ini menyentuh mengenai dengan pembangunan masyarakat realiti remaja bersama mm -hmm. dengan yang mulia Puan Nur Amalizan binti Haji Awang Jamal, pegawai kerja sosial. Assalamualaikum Puan. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Apa khabar? Terbaik. Alhamdulillah Puan. Sehat. Uh, <laughs> ini mungkin dalam lebih kurang tiga tadi sudah ya kita ya, berganding sama ya, ini, puan alhamdulillah jadi satu topik yang menarik berkenaan dengan realiti remaja kita pun pernah merasai remaja mamar hmm, uh, remaja jadi, memang uh, memang banyak cabaran kan ya, puan uh, jadi mungkin uh, secara muka dibahnya ni puan uh, untuk tajuk kita pada pagi ini berkenaan dengan realiti remaja apakah biasanya ni perubahan yang biasanya akan dialami seseorang individu Semasa fasa remaja ini okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat pagi Saya ucapkan kepada penonton di rumah sana Saya Amalizan, Pegawai Kerja Sosial Unit Keluarga Wanita dan Kanak-Kanak Jabatan Pembangunan Masyarakat Pada hari ini kita akan Membincangkan ya, tentang um, fasa remaja mm -hmm. Yang merupakan sesuatu Topik yang sukar difahami oleh Para ibu bapa, individu mm -hmm. Dan saya sendiri sebagai pekerja Betul. sosial Yang mm -hmm. berhadapan dengan remaja Ya yeah. Jadi sebagai mukadimah izinkan saya yang menyampaikan sebuah uh, pantun yang berkenaan dengan topik pada hari mm. ini insya-Allah. Okey. Indahnya sungguh alam remaja datangnya cuma sekali sahaja. Perguna ia jangan dipersia demi negara, agama dan juga bangsa. Mm. Yeah. Alhamdulillah. <laughs> ya. Yeah. Okay. Mm. Cukup menarik juga. ya dengan pantun yeah. berkenaan. Mm. Ada tersirat tu pantunnya itu ya. <laughs> yeah. Baik Puan, kita teruskan lagi depan. Okey um untuk mendalami lagi lebih lanjut mengenai perbincangan hari ini um, fasa remaja ini yang merupakan um, satu perubahan uh, ataupun transisi daripada usia kanak-kanak sebelum memasuki usia dewasa ya dan juga fasa remaja ini juga uh, merupakan satu fasa uh, yang sangat penting uh -huh. kerana berlaku perubahan dari segi biologi uh -huh. psikologi sosial uh -huh. dan juga ekonomi serta ia juga melibatkan uh, perubahan peringkat uh, tidak matang ke Uh, peramata, peringkat mm -hmm. matanglah, mm -hmm. ya. Okey. Ramajannya Rema, juga uh, dikatakan ia uh, berbeza dalam perkembangan uh, manusia yang biasanya ia menjangkakan dari umur 12 tahun mm -hmm. hingga 18 tahun, mm -hmm. yang menandakan peralihan dari zaman kanak-kanak um, ke dewasa, dewasa. lah mm -hmm. macam macam tu. Yeah. Mm -hmm. mm -hmm. okay. mm -hmm. Baik itulah ya. Telah pun dikongsikan bersama mengenai dengan remaja berkenaan dan telah pun disentuh oleh Puan tadi mengenai dengan remaja ini. Ia macam akan uh, ia bagaikan fasa uh, remaja adalah fasa yang sukar bukan hanya bagi individu berkenaan, ya. tapi juga kepada ibu bapa. Kata ni sendiri pernah mengalami Jopan. Ah. Yes, <laughs> Jadi benar. macam mana ni? Mungkin ada cara yang terbaik agar ibu bapa dapat berkomunikasi dengan remaja tersebut. Mm hmm. Okey. Ya. Yeah. Ya, yeah, fasa remaja tu uh, memang ya yeah, sukar ya untuk uh, apa namanya paling susah bagi ibu bapa. Mm. Jadinya saya akan mengongsikan beberapa tips lah untuk mm. uh, ibu bapa di luar sana ya. Mm. Uh, memindah kepercayaan ini adalah sangat penting uh, antara cara untuk membina kepercayaan dengan para remaja itu yang pertama sekali saya dapat kongsikan ialah mendengar secara aktif uh -huh. iaitu active listening uh -huh. di mana uh, kita ni sebagai uh, ibu bapa berperanan untuk mendengar secara aktif kepada uh -huh. uh, anak anak bis kita di luar sana uh, para remaja untuk memahami dan uh, mengingati dan menilai ataupun mengkritik uh -huh. apa yang dia cakapkan oleh para remaja tersebut, uh -huh. and then uh, para ibu bapa di, di luar persanan perlu melibatkan diri secara aktif dalam perbualan mm -hmm. uh, dan kekalkan kontak mata bila berkomunikasi ya mm -hmm. dan pastikan kita menunjukkan yang kita berminat dengan perbincangan tersebut artinya mesti kita ni tunjukkanlah interestnya mm -hmm. itu arah para remaja mm -hmm. kemudian menunjukkan yang kita menghormati dan mengesahkan perasaan mereka <coughs> lalu memupuk kepercayaan dalam hubungan kita dengan mereka mm -hmm. dan yang kedua yang tips boleh saya kongsikan mm -hmm. empati dan persefahaman di mana uh, para ibu bapa perlulah meletakkan diri tuah dalam situasi mereka um, kira put yourself into their shoes hmm. kata orang putihnya ya hmm. <laughs> dan fahamkan hmm. pengalaman mereka yeah. ada masanya uh, mungkin uh, kita sendiri ya sebagai uh, para ibu bapa akan uh, terkenang uh, kira kita sendiri pernah mengalami um, cerita-cerita dulu ataupun apa dan kita boleh um, share lah sama hmm, para remaja itu lah. Ha. Hmm, hmm. So seterusnya lagi uh, menghormati perspektif mereka artinya uh, sebagai ibu bapa uh, Perlu mengenal dan menghargai pendapat mereka ani walaupun uh, berbeza pendapat, tapi sentiasa mengalukan uh, para pendapat remaja ini. ya, Betul. dan uh, ia boleh memberikan kuasa atau pendirian mereka. Artinya mm -hmm. kita ni boleh mem, uh, membangun mm -hmm. self confident mereka lah mm -hmm. kalau uh, kita ni selalu menghormati apa pemikiran para remaja mm -hmm. itu. Mm -hmm. Okey, seterusnya uh, komunikasi jelas dan terbuka, mm -hmm. iaitu uh, bersikap transparan dengan menggunakan bahasa yang jelas. Mm -hmm. Dan galakkan remaja tersebut untuk meluahkan perasaan mereka. Artinya hmm. kita ni uh, para ibu bapa di sana sentiasa anulah lah sikap transparan uh, sama remaja, and yeah. then uh, apa namanya uh, menggalakkan remaja itu untuk meluahkan segala perasaan perasaan hmm. mereka lah supaya membina kepercayaan mereka. Okay. And then uh, seterusnya uh, gunakan peneguhan uh, hmm. positif, yeah. itu uh, mengiktiraf dan menguji tingkah laku dan pencapaian mereka yang positif tidak kira betapa pencapaian kecil itu kecil ataupun besar hmm. yang boleh meningkatkan keyakinan mereka dan mengukuhkan tingkah laku yang diingini ya hmm. untuk para remaja. Kemudian uh, para ibu bapa juga perlu berhati-hati dengan Betul. isyarat yang bukan lisan iaitu non verbal ataupun komunikasi secara bukan lisan di mana para ibu bapa hmm. ya perlu uh, perhatikan bahasa badan hmm. dan nada suara mereka. Nah, kalau bercakap sama para remaja tu perlulah yeah. apa namanya pandai-pandai mengeljas lahan hmm. nah, dan ton, tone suara itu yeah. dan mengekalkan hubungan mata dan bersikap lembut dan tidak boleh mengharap yang remaja akan bercakap dengan hormat apabila bercakap uh, apabila anda uh, para ibu bapa sana bercakap kasar atau meninggikan suara Uh, kepada mereka uh, petunjuk bukan lisan sering menyampaikan emosi uh, dan boleh memberi kesan kepada keberkesanan komunikasi. Artinya uh, para ibu bapa um, perlu berjaga-jagalah kalau berkomunikasi mm. sama para remaja ni para anak mereka uh, jangan uh, apa namanya pandai-pandai mengjudge ni mm -hmm. orang suara mm. jangan terlalu kasar, jangan terlalu lembut. Cumalah perlu diseimbangkan. Iya betul. Uh, lah, ha? ya, lah. betul. Mm -hmm. Seterusnya uh, galakkan pelbagai hobi di mana um, para ibu bapa perlu sedara bahawa mm. remaja mungkin Ekspresikan diri mereka secara berbeza, mm -hmm. ya, seperti melalui seni ataupun penulisan yeah. dan menggalakkan remaja itu um, apa namanya mempunyai pelbagai gaya hobilah yeah. uh, akan menyediakan uh, saluran alternatif untuk mereka ekspresi diri sendiri. Intinya mm -hmm. uh, macam kita ni mesti support lah para ibu bapa perlu support hobi-hobi um, para mm -hmm. remaja, para anak mereka itu lah uh, supaya ada mm -hmm. orang rasa ada orang ada support daripada ibu bapa ya. Mm -hmm. yeah. Kemudian um, elakkan penghakiman dan kritikan iaitu uh, elakkan daripada um, hmm. terlalu mengkritik atau menghakimi sentiasa mendekati mereka hmm. dengan maklumat untuk memahami sebab di sebalik tingkah laku mereka ni ia memupuk uh, persekitaran di mana remaja akan merasa selamat untuk mengongsikan fikirannya yeah. ini uh, jangan terlampau apa namanya uh, jadi ibu bapa yang selalu mengkritik hmm. ataupun hmm. mengkomen anak-anak uh, hmm. uh, anak-anaklah macam mm -hmm. tu. Seterusnya pula um, para ibu bapa ni perlu bersifat sabarlah bila berhadapan dengan remaja. Mm -hmm. Sebabnya kita ni memahami kan para remaja ni a um, dia memerlukan uh, apa namanya pemedulian daripada ibu bapa sendiri. Mm -hmm. Ya, itu dia. Mm -hmm. Alhamdulillah. Mm -hmm. Jadi sedikit sebanyak ya, tips yang dapat kongsikan ya, bagaimana orang dia orang dewasa boleh mewujudkan komunikasi yang berkesan dengan remaja. Sebenarnya saya tertarik dengan uh, soalan pertama tadi. Mungkin ada tambahan kali lagi puan. Uh, perubahan yang biasanya sebenarnya sebenar yang uh, akan dialami oleh seseorang individu ini apatah lagi apabila mereka ini uh, semasa fasa remaja ni puan. Iya yeah, betul. Mm -hmm perubahan um, para remaja ini sebenarnya uh, ada banyak ya mm -hmm. antaranya lah, uh, perubahan daripada segi fizikal mm -hmm. dari segi kognitif sosial dan juga emosi mm -hmm. kalau dari dari segi fizikal pula uh, remaja ini ia dicirikan oleh uh, permulaan Uh, akil balik, itu puberty mm -hmm. yang membawa ke kepada pertumbuhan pesat uh -huh. ya dan and then uh, apa uh, ada dan perubahan hormon ya dan perubahan yang pasti berlaku semasa peralihan dari zaman kanak-kanak ke remaja iaitu mm -hmm. perubahan uh, perubahan dari sosok badan mm -hmm. uh, lepas itu uh, daripada tidak mempunyai sosok badan hingga ada perwatakanlah nampak kerajaan remajaannya yang mana masa kanak-kanak belum nampak hmm. lagi kan hmm. jadi bila berunsur remaja ia akan nampaklah ya. perubahan tersebut betul ya kemudian kalau uh, segi kognitif pula pula ialah mengalami pemikiran abstrak dan uh, peningkatan dalam menyelesaikan masalah mm -hmm. membolehkan mereka memahami konsep-konsep uh, yang kompleks dan fasa yang mana individu akan bermula merancang untuk masa depan. Artinya mm -hmm. bila sudah ber, uh, berunsur remaja oh, yeah. pemikiran pun semakin analah, ha, meningkat mm -hmm. secara abstrak mm -hmm. lah. Kemudian dari segi sosial pula ya. Uh, hubungan rakan sebaya mereka akan mendapat keutamaan, mempengaruhi pembentukan identiti dan membentuk nilai individu. Ya, artinya dari segi sosial ya, puan. Uh -huh. uh, kalau uh -huh. para remaja ini, orang akan mula uh, lebih suka bersosialisasi dengan rakan sebaya, ya berbanding oh. dengan ibu bapa, sebab yeah, yeah, mungkin uh, para remaja uh, ada, uh, indah mau bergantung ya dengan ibu bapa, mm -hmm. sebab mereka merasa mereka sudah beransur mm -hmm. anula, remaja umur yeah. meningkat macam itulah. So dari dari segi uh, emosi pula, ya remaja mengalami uh, kepekaan yang tinggi iaitu uh, perubahan perubahan mood dan mm -hmm. emosi yang singkat ya. Jadinya uh, bila berunsur remaja mm -hmm. remaja itu akan uh, emosinya akan apa namanya uh, berubah ubah mm -hmm. dari segi moodnya lah mm -hmm. macam faktor satu yang yang, di, yang difahami segi perubahan pada remaja ya. Ya mm alhamdulillah. <laughs> Baik demikianlah ya antara perubahan yang biasanya dialami oleh seseorang individu dalam fasa remaja berkenaan. Uh, mungkin ada juga dapat dikongsikan oleh puan nasihat untuk ibu bapa dalam berhadapan dengan cabaran fasa remaja ini. Seperti yang dikongsikan tadi banyak ya hmm. antara tips-tips yang dikongsikan hmm. mengenai bagaimana cara untuk ketani berkomunikasi hmm. secara berkesan. Uh, namun kita akan beraksi ketiga ya. Ya, kita akan kembali selepas ini. Rampai pagi inspirasi pagi Auda. si pagi Auda. Baik kita kembali bersama mm -hmm. ya dengan narasumber kita menyentuh mengenai dengan pembangunan masyarakat realiti mm. remaja. Seperti kita ni maklum bagi yeah. seorang dewasa pastinya pernah melaluinya. Uh, namun remaja, mungkin ada perbezaan sedikit uh. ataupun kita ni kurang <laughs> Uh, memahami mengenai dengan peralihan hmm. fasa berkenaan. Hmm. Jadi telah pun dikongsikan bersama dengan puan tadi mengenai yeah. dengan tips-tips uh, bagaimana kita ini mewujudkan komunikasi berkesan. Yeah. Uh, namun puan yeah. uh, macam mana ni? kadang-kadang uh, Sebagai orang remaja ni, eh, sebagai seorang dewasa, hmm. mereka terlalu ego. Tanya perlu anak-anak ani -anak yang remaja ini memahami kami, bukannya kami memahami yeah. dia. <laughs> Jadi mungkin ada nasihat daripada puan kepada orang dewasa dalam menangani memahami cabaran remaja ini, puan. Iya, kasih. Ya sangat-sangat difahami ya, para ibu bapa kadang-kadang memikirkan sebab ia lebih dewasa hmm. daripada para remaja hmm. uh, sepatutnya mendengarkan cakap ibu bapa ya. Betul. Tapi sekarang saya mungkin sedikit. Kongsikan tips para ibu bapa di luar sana mungkin dapat membantu ya, ya untuk betul. memahami para remaja itu. Ya. Okey. Peranan sebagai ibu, ibu bapa adalah untuk uh, menyediakan persekitaran yang penuh dengan uh, sokongan dan pemahaman hmm. terhadap situasi remaja pada masa yang sama uh, memberi remaja peluang untuk berdikari mm -hmm. menangani cabaran uh, fasa ini sebagai ibu bapa ia memerlukan kesabaran mm -hmm. pemahaman dan komunikasi yang berkesan itu yang pertama yang perlu uh, ada pada ibu bapa ialah mengekalkan komunikasi terbuka mm -hmm. ya jadi para ibu bapa tu perlu mengasuhkan persekitaran yang mana anak remaja mereka merasa selesa untuk meluahkan fikiran dan kebimbangan. Hmm. Yeah. Komunikasi terbuka juga boleh menguatkan hubungan dan membuat Membantu anak-anak uh, uh, memahami hmm. perspektif mereka ya. Hmm. Seperti uh, yang saya jelaskan tadi, hmm. uh, ibu bapa juga perlu mendengar dengan penuh perhatian, hmm. yeah, mendengar betul. secara aktif tanpa mengganggu, mendengar secara aktif tu menunjukkan bahawa uh, para ibu bapa tu menghargai pendapat para para hmm. remaja dan mengukuhan hmm. kepercayaan mereka lagi ya. Hmm. Selepasnya, uh, didik diri mengenai perkembangan dalam fasa remaja ya, hmm. iaitu memahami perubahan fizikal kognitif dan emosi yang dialami oleh remaja. Hmm. Pengetahuan tentang perkembangan mereka juga um, boleh membantu dalam uh, menyediakan sokongan yang sewajarnya. Fahami bahawa fasa remajani adalah tempoh yang banyak perubahannya uh -huh. dan mungkin membawa perubahan mood dan cabaran untuk mereka lah para remaja. Kesabaran dan pemahaman menyumbang kepada suasana yang penuh dengan sokongan. Ya. Uh -huh. Seterusnya um, para ibu bapa juga uh, perlu menunjukkan ya model tingkah laku yang uh -huh. baik uh -huh. di mana uh, para ibu bapa perlu menunjukkan tingkah laku dan nilai nilai yang baik mm. para ibu bapa ingin tanamkan dalam diri remaja tersebut ya yeah. kemudian memodelkan tingkah laku yang sihat berfungsi sebagai pengaruh yang kuat contohnya menggunakan handphone atau screen time ya para ibu mm. ibu bapa perlu mencontohi melihatkan peril tingkah laku yang yeah. baik kepada mm. para a, remaja ataupun pada anak mereka yeah. ya ya seterusnya menggalakkan kemerdekaan di mana ibu bapa perlu menyokong kebeba kebebasan remaja oh. secara beransur-ansur dan berikan remaja mereka peluang untuk membuat keputusan sendiri menggalakkan kemerdekaan artinya kebebasan membantu membina keyakinan kemahiran hidupnya para ibu bapa di sana juga perlu memberikan sedikit kebebasan kepada para para remaja lah supaya orang dapat berdikari sendiri hmm. jangan terlampau di kongkong lah -kong, maksudnya Itu. ya okey ambil tahu tentang kehidupan mereka Uh, beri perhatian terhadap uh, rakan rakan mm -hmm. aktiviti sekolah atau masalah pang dan min minat mereka, mm -hmm. mengambil tahu hal ehwal yang penting um, bagi mereka mm -hmm. akan menawarkan bimbingan dan sokongan daripada ibu bapa sendiri mm -hmm. ya. Seterusnya, um, ja para ibu bapa juga haruslah menjadi ya, sumber sokongan emosi mm -hmm. di mana uh, ya uh, para ibu bapa perlu menubuhkan ruang selamat itu safety space untuk mereka meluahkan uh, emosi tanpa pertimbangan mm -hmm. ya sokongan emosi akan memupuk ikatan ibu bapa dan anak lagi supaya rapatlah mm -hmm. macam tu akak ya seterusnya uh, para ibu bapa juga dapat uh, uh, apa mendapatkan bantuan uh, kepada profesional-profesional mm -hmm. jika mm -hmm. perlu Sebabnya jika cabaran remaja semakin meningkat, ibu bapa perlu pertimbangkan untuk melibatkan para kaunselor hmm. Ataupun profesional kesihatan mental, hmm. bimbingan profesional untuk uh, memberikan sokongan tambahan kepada para remaja tersebut hmm. ya hmm. sebab kadang-kadang para remaja tu sebenarnya ia memerlukan perhatian yang a hmm. uh, cukup analah uh, serius. Akesersnya okay, a hmm. uh, sesuaikan parenting style para ibu bapa hmm. ya. Di, macam mana caranya adalah uh, ibu bapa tu uh, perlu mengenali uh, bahawa semasa remaja berkembang hmm. dan melalui pelbagai hmm. perubahan hmm. ini... gaya keibubapaan atau hmm. parenting skill ini juga perlu diubah ya dan diselaraskan dengan perkembangan-perkembangan tersebut kerana ia boleh juga mengeratkan hubungan antara ibu bapa yang positif ya. Hmm. Jadi uh, perlu di selaraskanlah uh, parenting skill atau itu pula saja tips hmm. yang untuk uh, para ibu bapa di luar di sana hmm. ya. ya. Alhamdulillah. <laughs> Jadi beberapa tips yang penting juga ya uh, bagi para ibu bapa untuk kita ni sama-sama mengawal uh, anak-anak kita ni tu terutamanya yang berada di fasa remaja. Jadi memang tidak dinafikan usia ini di fasa remaja ni ya. ataupun kita ni usia uh, pertengahan uh, ataupun peralihan daripada seorang kanak-kanak nak menjadi apa Uh, yang beransur berubah menjadi individu yang dewasa. Jadi uh, kita dapat melihat mereka ini lebih kepada aspek fizikal, mental dan sosial uh -huh. mereka pun mula apa uh, berkembang dan juga matang. Yeah. Um, tapi kadang-kadang uh, ada juga punca masalah sosial. Mungkin di kalangan remaja ini mungkin dari segi pengaruh rakan sebaya kadang-kadang yeah, pengaruh betul. daripada uh, sikap ingin mencuba dan mm -hmm. berbagai-bagai lagi lah yang yeah. mungkin uh, mengarah kepada kemudaratan. Mm -hmm. Jadi mungkin Puan dapat mengongsikan, apakah strategi yang boleh membantu dalam menangani konflik dengan remaja ini? Yeah. Yeah strategi yang boleh saya kongsikan pada pagi ini ya puan. Hmm. Uh, pertama sekali uh, pastikan kita bertenang uh, para, para ibu bersana perlu mengawal emosi hmm. uh, uh, emosi dan hadapi konflik dengan sikap yang tenang untuk menyelesaikan isu-isu yang terjadilah. Hmm. Yeah. Kemudian uh, pilih masa yang tepat sesuai untuk berbincang hmm. uh, dengan anak-anak uh, uh, bis kita dan uh, memastikan gangguan yang minimum dan membolehkan komunikasi terbuka ya semasa berkomunikasi kemudian beri perhatian kepada perspektif mereka atau pemikiran mereka tanpa mengganggu untuk memahami pandangan mereka dan nyatakan dengan jelas tingkah laku atau isu tertentu yang menyebabkan konflik tersebut, jangan uh, apa nyarang uh, tergesa-gesa untuk mengambil uh, tindakan lah. Perlu me me mendengarkan apa perintihan ataupun luahan para remaja itulah. Hmm. Uh, kemudian bincangkan secara baik ya. Kemudian uh, jelaskan jangkaan dan kemungkinan sebab konflik tersebut hmm. dan menetapkan boundaries dan menyediakan uh, rangka kerja untuk tingkah laku masa kini dan masa akan datang galakkan mereka untuk berfikir tentang tindakan mereka dan kesannya kepada orang lain ya hmm. jadi uh, peranan uh, sebagai dewasa ataupun sebagai ibu bapa hmm. adalah untuk memberi bimbingan dan sokongan dalam mencari penyelesaian terhadap konflik konflik hmm. yang terjadi ya itu dia. Hmm. Hmm. Baik. alhamdulillah telah pun dikongsikan ya kepada kita mengenai dengan realiti remaja ini. Pernah juga kita ini menjadi seorang remaja, tapi zaman berubah hmm. pastinya ada perubahan juga dengan remaja berkenaan bagaimana untuk kita menanganinya. Tapi alhamdulillah telah pun dikongsikan oleh narasumber kita yang mulia puan Nur Amalizan binti Haji Awang Jamal, berkongsi sama sedikit bagaimana cara untuk kita menangani remaja ini secara umum hmm. aa, yeah. tidak mengikut zaman, tapi juga secara umum bagaimana untuk kita ni memahaminya. Kita sebagai orang dewasa perlu hmm. memahami aa, kerana kita lebih mudah ataupun lebih jauh pandai berfikir aa, yeah. dengan keadaan betul. ini dan perlu menanganinya dengan sebaik mungkin kerana yeah. di fasa berkenaan, ya, pownya dikhawatiri mereka mempunyai dua jalan, Adakah yeah. satu jalan oh, betul. kebaikan ataupun keburukan. Mm. Di manakah yang mereka pilih, ia terpulang kepada bagaimana kita menanganinya yeah. juga. Ya yeah, betul jadi pelan perancangan secara menyeluruhlah mm -hmm. daripada para ibu bapa adalah sangat penting ya dalam sama-sama kita ni apa membentuk uh, remaja ni daripada uh, seberang konflik uh, sosial remaja. Yeah. Jadi uh, kita ada lebih kurang 3 minit puan. Kalau yeah. kita melabuhkan apa segmen pembuluh masyarakat kita secara kesimpulannya untuk topik kita berkenaan dengan realiti remaja zaman Puan, silakan ya betul uh, fasa remaja datang dengan banyak cabaran dan perubahan ya jadi hmm. uh, rapatkan hubungan uh, para remaja dengan uh, para dewasa hmm. dengan secara empati hormat kepada peribadi mereka hmm. dan pupuk persetinggaraan dan menggalakkan penemuan diri mereka kemudian uh, komunikasi yang berkesan dengan remaja juga uh, dapat melibatkan pendengaran aktif, uh -huh. empati dan artikulasi yang jelas untuk menyesuaikan diri dengan keperluan remaja yang semakin uh -huh. berkembang. ya. Uh -huh. Kemudian uh, menangani cabaran fasa remaja ini ia memerlukan pendekatan keibubapaan yang dinamik uh -huh. dan boleh disesuaikan. Uh -huh. ya. Dengan memupuk komunikasi terbuka itu juga ia memberikan bimbingan dan menawarkan um, sokongan. Uh -huh. Ibu bapa boleh mengharungi fasa ini uh, dengan pemahaman dan kesabaran seterusnya mengukuhkan mengukuhkan hubungan ibu bapa dan juga anak. Baik sebelum saya menutup uh, perbincangan ini izinkan saya lagi untuk menutup Tunggu. dengan ya, sebuah silakan, pantun silakan, ya kan ya. Poin. ya. Okay. Wahai anak-anakku muda belia, pewaris bangsa di hari muka. Tanamkan konsep Melayu Islam Beraja supaya hidup makmur dan juga jaya. Untuk menjadi belia berjasa, nasihat diberi jangan dilupa dan akan Maaf ya untuk mencari beliau berjasa ni diberi beri jangan dilupakan. Hmm akan ia sebagai cahaya untuk menerangi gelap kulita. Ya. Hmm, ya. Alhamdulillah. Terima kasih ya kepada Puan Nur Ahmad Lizan, binti Haji Awang Jama merupakan pegawai kerja sosial ya kerana berkesudian mengongsikan ya berkenaan dengan uh, realiti remaja. Alhamdulillah. Jadi kita harapkan ialah uh, kita ni sebagai ibu bapa uh, perlu sentiasa menyokong anak-anak remaja kita ni. Uh, kalau boleh seringlah kita ni mendengarkan ya. Uh, jangan sekali-sekali menjatuhkan ataupun ya. merendahkan mereka. Terima kasih sekali lagi puan eh, dengan perkongsiannya insyaallah kita akan berjumpa lagi ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.